jadi footballer as professional. Tapi tak ada rezeki. Saya Nur Ikram Azrai, kawan-kawan panggil saya Ayai. 2017, saya dapat peluang untuk join team technical kat Perik. Boleh masuk tu tak ada basic. Saya mula dengan tarik kabel je. Sampailah sekarang, saya boleh operate kamera RF tu sendiri. Kerja ni mencabar, tapi best. Panas hujan, orang kena berlari ke hulu ke hilir. Bawa kamera per 15 kilo. Benda live, tak ada second chance. Kau kena stasi ready, skill kena tajam. Lepas ni, saya selalu tengok balik shot-shot saya. Apa yang kurang, saya akan baiki untuk ke next race. Kena cuba dan terus mencuba. Kalau kita tak boleh berjaya dalam bidang kita, kita mungkin boleh berjaya dalam bidang lain. Siapa tahu?